Berita duka JDT. Kecederaan Jordi Amat cetus keresahan Johor Darul Ta'zim menjelang pertemuan kedua dengan Kedah Darul Aman FC malam ini. Johor Darul Ta'zim, JDT, sedang menghadapi dilema besar menjelang pertemuan penting mereka dengan Kedah Darul Aman FC dalam saingan Liga Super 2024-2025 pada 9 Ogos ini. Kapten pasukan, Jordi Amat, yang merupakan tunjang pertahanan Harimau Selatan, mengalami kecederaan yang membimbangkan ketika perlawanan pertama menentang Kedah FC di Stadium Sultan Ibrahim pada separuh akhir kedua Piala FA baru-baru ini. Pemain berusia 32 tahun ini, yang sering menjadi pilihan utama ketua jurulatih, Hector Bidoglio, telah dikeluarkan pada minit ke-62 selepas mengalami kecederaan. Jordi Amat, yang juga merupakan pemain utama dalam skuad Timnas Indonesia, terpaksa menyerahkan tugas kepada Syahrul Saad selepas jelas tidak mampu meneruskan perlawanan. Ketiadaan Jordi Amat dalam sesi latihan terbaru Johor Southern Tigers semakin menguatkan spekulasi bahawa beliau mungkin tidak akan beraksi dalam pertemuan kedua ini. Ketiadaan kapten berpengalaman ini pastinya memberi tamparan hebat kepada JDT yang berharap untuk memperkukuhkan kedudukan mereka dalam liga. Walau bagaimanapun, JDT tidak kekurangan pilihan di bahagian pertahanan. Shane Lowry, yang dilihat giat menjalani latihan, dijangka akan mengambil alih peranan yang ditinggalkan Amat. Shane Lowry, yang berpengalaman luas, kini bersiap sedia untuk menghadapi cabaran besar menentang anak buah Nafuzi Zain. Perlawanan di Stadium Sultan Ibrahim ini dijangka berlangsung sengit dengan JDT cuba mempertahankan keunggulan mereka di puncak liga, manakala Kedah FC pula berusaha memburu kemenangan di laman lawan. Kick-off dijadualkan pada jam 8 suku malam dan para penyokong kedua-dua pasukan pastinya tidak sabar menantikan aksi penuh dramatik ini.